1500 aku nak bagi kat followers. Ush, serius lah? Nak minta satu boleh tak? Apa? Aku teringin dia nak naik GTR. So hari ni aku nak pergi COD dekat Aisyah Khalid. Okay, so banyak air dia beli. Ha, dengar tak ngomongan dia tu? Okay, so Assalamualaikum bosku. Hello. This is yours. Yeah. Thank you though support. No problem. Pakai lelok eh, banyak betul? Ni semua berapa ni? Ha? Total 499. Ni gigi memang putih eh? Putih habis, confirm. Putih habis lah? Confirm. Gigi saya lah? Haa, nampak tu. Putih seperti dia? Weh, lagi putih. Ni berapa semua tu? 499. 499 ringgit? Betul. Satu ni berapa? 149 ringgit 90 sen. Okay. So, aku ada satu untuk kau. So, dekat sini ada lebih kurang dalam RM2,000. Okay. Okay, so RM2,000 ni RM500 aku punya. RM1,500 aku nak bagi kat followers. Ish, serius lah? Boleh? Boleh? Ni aku serius ni? Serius? Ha. Serius? Nanti kau pilih lah mana-mana. Okay. Suruh diorang komen nak, nanti kau pilih je mana-mana komen tu. Boleh sah? Aku ikhlas ni? Boleh. Okay. Ha. Okay. Thank you sah. Saya beli. Ya Allah, thank you sah. Okay. Okay, Isah. Asal? Nak minta satu boleh tak? Apa-apa? Aku teringin dia nak naik GTR. Naik GTR? Boleh tak buat jalan? Boleh, mari. Jom. Sana eh pintu? Ha, sana, aku buka tu. Aku buka kan untuk kau. Macam mana dia nak buka ni? Haa, okey. Buka ni. Okey. Haa. Okay. Oh, mantap. Sudahkan. So, duduk macam ni lah. Haa, duduk macam tu je. Okey. Okey. Ready eh? Thank you, boss. Ready eh? Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go! Memang laju bhai. Thank you doh buat jalan-jalan di GTR. Enjoy eh? Ni first time doh enjoy. Okay. Okay sah, bagi satu kata-kata semangat sikit untuk anak-anak muda kita sekarang ni. Kata-kata kepada anak muda. Teruskan bekerja keras, jangan malas, buat all out, okay? Kejayaan takkan datang tanpa usaha yang keras. Kalau sekarang kau nak tidur, kalau sekarang kau nak malas, sampai bila-bila kau takkan dapat apa yang kau nak. Faham? Faham, bos. Ah, kau restul lah. Manja sikit. Haa.